subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Oke, untuk video kali ini Hafiz akan membuat dadah sedut yang pernah viral. Bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. Oke, first kita masukkan 350 ml air kosong. Seterusnya kita masukkan serbuk agar-agar sekitar satu sudu besar atau sama dengan 5 gram. Oke. Kemudian kita kacau bagi dia sebati dan larut dulu. Seterusnya kita tunggulah sampai dia mendidih. So, nampaknya ni dia dah mendidih. So now kita boleh masukkan lebih kurang 1 tin susu cair. Kacau lagi. Seterusnya kita akan masukkan susu pekat manis, okey. Yang ni korang boleh masukkan dalam separuh tin, kita kacau. Terakhir kita masukkan sedikit garam, okey. Kacau. So ni dia dah mendidih, so kita boleh tutup api, okey. Ha, nampak tak? Dadah ni kita boleh tunggu dia sejuk sikit baru kita masukkan ke dalam mangkuk atau bekas. Now kita boleh bahagikan kepada 3 warna. Seperti yang korang tengok dekat depan Hafiz ni, ada warna biru, kuning dan juga merah. Okey, so kita masukkan ke dalam mangkuk ni. Kita akan masukkan ke dalam kita punya botol ni. Kita boleh masukkan pewarna makanan. Kita masukkan sikit je, okey, jangan terlebih. Dan kita kacau. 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 First kita akan masukkan dulu warna biru. Okay, so yang ni kita boleh simpan dulu, tunggu dia menyejuk dulu. Next layer, okay, layer kedua kita masukkan warna merah. Okay, so Hafiz lupa tadi nak letak dalam gelas ni. So, jadi ada dekat sini je dia punya warna pink tu. Kita masukkan yang ni warna kuning je lah. Kita boleh masukkan ke dalam peti sejuk bahagian atas. Okay, so kita masukkan layer yang terakhir untuk botol ni. So inilah kita punya dadah tu, nampak ni ha. Okey. So dia punya dadah tu tak sampai atas ni lah sebab kita Hafiz buat sikit je. Kalau korang nak buat banyak, korang boleh tambahkan semua bahan-bahan yang Hafiz buat tadi, okey. Ha. Jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, wow, sedap lah guys. Korang patut
untuk try, okay? Okay, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, bye-bye. See you next time.